Terus Santana ke depan. Hello. Hello guys. Come to the stream. Bye. You idiot. Hey, mata tu cek. Itu kita ni. Umpan. Satu pas pula. Baru. Which one? Ada? Awak down ke? Awak down ke? Awak down ke? Awak down ke? Two. Wish. One. Two. Satu.
Selamat datang ke Stadium Darul Makmur Kuantan Pahang. Kelawanan yang cukup penting sebenarnya untuk kedua-dua pasukan ini. Apatah lagi pasukan pelawat, pasukan Sabah dalam usaha mereka untuk terus mengekalkan kedudukan berada di tangga yang kedua liga, sekaligus mengesahkan slot AFC dan juga muncul selaku naib juara Liga Super di belakang JDT. Today is about your character. A good team will come back strongly. So this is the moment. If this moment we get through, we'll be fine. But if we do not fight as
that's what we show earlier, and we have to work very, very hard. But I see, you have done it, you have proved it, so tonight is the night for us to prove it. Alright, all the best, please. Tonight is the night to prove it. Kita sudah berusaha sepanjang musim, so malam ni kita kena main seperti tiada hari besok. Tahu tak nak? Ha? Macam tiada besok, kita kena all out. Ha? Apapun malam ni kita kena all out. Okay? Boleh? Boleh! Trust your teammate, trust coach punya game plan. Kita kena percaya diri semua. Boleh? Boleh! Kita tiba, come on! Kita nak buktikan yang kita layak berhasil. Come on, guys. Dilakukan dan percubaan daripada Stuart Wilkin diselamatkan oleh pemandu samasa. Masih lagi berpeluang. Access Sadil. Takira di jaringan penyamaan percaya dilakukan satu sama ketika ini. Oh, menuju ke penghujung perlawanan ini. Dominic menceriakan Sabah, menewaskan pemandu samasa.
harus dilakukan dalam kesempatan ini. Dan tanggungkan yang dilakukan. Jelas sekali menceriakan kesempatan penyumbung Sabah. Ini sudah pastinya boleh membawakan tiga mata penting pada malam ini. Pak Kesu adalah orangnya. Pak Kesu.